Assalamualaikum. Hai. Okey, bertemu lagi kita dalam episod Baking with Nafisa. Nafisa, say hi. Nafisa, say hi. Tengok sana lah. Tak nak tengok sana. Okey, hari ni kita nak buat apa Nafisa? Kita nak buat double chocolate muffin mix. Okey, mesti ada benda ni lah. Double chocolate muffin mix ni. Seterusnya ada 2 biji telur. Ada mentega, betul butter. Seterusnya air 95 ml dengan butter mestilah berapa tadi Nafisa? 100 gram. Okey. Pertama sekali kita pecahkan telur. Pak Syah, tolong Mi tak pecahkan telur. Syah, sini tengok. Mi nak pecahkan telur. Tak. Ha, tapi telur kena basuh dulu. Kau salah. Okey, cepat gaul. Tolong Mi gaul. Gaul. Tak. Sekejap. Oh, kejap. Letak, suruh Min letak dulu. Okey. Telur 2 biji. Cia gaul. Okey. Sementara Nafisa gaul telur. Umi nak timbang. Mentega 100 gram. Gaul, gaul. Okey. Kita timbang mentega sebanyak 100 gram. Kita beli mentega yang paket yang kena apa. Yang boleh refill. Okey, cukup ngam. Okey, gaul, gaul. Cepat gaul lagi. Gaul, gaul. Gaul, gaul. Ni sini dulu. Gaul lah. Cepat lah. Alah, lemah gemala ni anak Umi. Nanti kita masukkan. Nanti dah. Ni kita letak tepi balik. Hang gaul cepat. Meh, Umi tolong. Okey, sementara tunggu Nafisa gaul ni, kita panaskan oven sebanyak 180. Okey, manakah nak tunggu Nafisa gaul lambat, kita pakai mesin. Okey, Syah tengok. Sekarang kita letak adunan. Okey, letak sikit-sikit dulu. Okey dah. Tak. No, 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 no. Tak. Tak boleh buka. Ni nak gaul lagi ni. Tisu lah, ambil tisu. Sorry lah, sorry, okay? Dia marah lah kena kat dia. Kejap. Kejap. Kita habiskan semua. Okay, kita gaul dulu pakai ni. Okay, seterusnya kita letak air. Nafisa, tolong Umi letak air. Okay. Okey, cepat. Sini letak dalam ni. Ni letak tepi dulu. Letak air dalam ni. Okey, air sebanyak 95 ml. Okey, kita gaul. Okey, tunggu tau. Tak payah, tak payah letak air. Ni untuk Nafisa minum. Minum. Hauskan. Eh, tak payah. Tak payah. Satu kali je letak air. Aduh. Okey, satu kali je letak air. Aduh. Nak tisu. Nanti balik tolong ambilkan tisu. Lap mesin ni, lap. Kita gaul-gaul dia. Dah. Nah, cepatlah tolong gaul. Adalah gaul. Asyik dah. Okey, sementara kita gaul ni. Okey, saya susunkan ni. Ni. Okey, sementara tu saya. Ha. Saya susun atas ni tau.
Dah jadi kita punya adunan. Okey, kita masukkan dalam ni, apa panggil nama ni? Dia punya bekas ni. Acuan dia. Okey. Saya nak tolong Umi. Nak. Okey, kita letak sikit je sebab nanti dia kembang. Okey, dah siap. Kita masukkan dalam acuan. Kita dapat 19 acuan ni. Tadi beli cup ni ada 20 tapi dapat 19 je. Okey, seterusnya kita nak masukkan yang ni. Yang ini terpulang. Nak letak boleh, tak nak letak pun boleh. Disebabkan nak bagi Nafisah makan, kita buat warna-warni. Okey, Nafisah? Okey. Nak letak kat mana? Okey, letak kat mana? Letak satu je. Pandai. Ni? Letak sini Melang ni. Satu je, ambil sikit je. Pandai. Lagi. Sini pula. Macam ni Umi letak. Okey, dah siap semuanya. Terpulang eh, nak letak tak apa, tak letak pun tak apa. Nak letak coklat rice pun lagi bagus. Coklat rice pula. Okey, kita masukkan dalam oven selama 15 ke 20 minit. Okey, nak selamat kita letak 15 minit lah. Okey, dah siap dah kita punya muffin. Yeay. Okey, kita nak tabur coklat rice dekat atas ni. Saja nak bagi meriah. Tak ada pun tak apa, kan Syah? Tapi sebab nak bagi Nafisah makan, kita tabur. Tak ada tangan. Okey, nah. Ambil sikit je, jangan ambil banyak-banyak. Okey, dah siap tabur. Okey, dah. Kita nak rasa. Saya nak rasa satu. Okey, itu saja untuk kita punya episod kali ni. You all boleh dapatkan dekat Aeon dengan harga RM11.90. Itu saja. Jangan lupa komen, like, share and subscribe. Bye. Sedap. Sedap. Bye. Bye sana dulu. Bye. Okey, jom kita